pelik. Dia tak pernah jumpa rasa macam ni. Telur apa? Apa nama dia? Telur lobster ke? Bukan. Telur ikan. Time ni lah lupa nama. Kasih belanja sikit. Alright. Japanese mentaiko. Pelik. Dia tak pernah jumpa rasa macam ni. Okay. Dia lagi best. Dia bila gigit tu dia dia mula terletup. Oh, tak biar Rasa dia lebih kurang tapi sebab dia kecil-kecil lain juga sebenarnya. So, mana tu yang lebih intense? Mana tu more flavor? Yang besar ni lagi seronok makan. Okay, kenapa? Sebab dia, bila dia pecah tu terus. Paling you all kena try Japanese mentaiko pasta kita. Sebab bila sekali you dah try, you pasti rindu nak try lagi.